baik di rumah? Apa khabar? Dah makan ke belum? Huh? Dah minum? Huh? Dah baca buku? Huh? Belum? Okey, tak apa. Harap adik-adik di rumah boleh bantu ibu dan bapa buat kerja-kerja di rumah ya sambil mengulang kaji pelajaran. Hari ini, Cikgu Siti Wan Kembang akan memberikan soalan untuk adik-adik dalam kuis Ai Baldi. Antara yang berikut, yang manakah sifat cecair? F. Cecair itu merupakan teoas limau ikat tengah. Tapi adik mungkin kurang cerdik. Okey, adik Danish? Jawapan dia C. C. C, betul. Tepat sekali. Jadi adik set atas set bawah, adik kena air baldi. Okey, alah comel. Antara proses berikut, yang manakah berlaku apabila suhu air berubah dari 10 darjah Celsius kepada 0 darjah Celsius? H. Hish? Penghijrahan. Sabar ya. Adik? Jawapannya C. Pembelajaran. Pembekuan. Ya. Betul, Dani. Betul. Ini namanya komplot kompromi. Kita tak kenal lah, kan, Mama? Betul, adik. Ibu dah puas?